30 saat. Ya. 30 saat saja masa untuk anda lari ke dalam perisai pelindung letupan ini. Serangan Iran baru-baru ini mengorbankan kira-kira 14 penduduk Israel berbanding angka di Iran yang mencecah ratusan orang. Kenapa berlaku perbezaan yang ketara? Israel merupakan antara negara termaju dari segi infrastruktur perlindungan awam, di mana setiap pangsapuri moden diwajibkan memiliki ruang perlindungan dalaman yang dipanggil MAMAD atau Merhaf Mugan Dirati. Sistem perlindungan komprehensif ini bermula daripada pengalaman traumatik Perang Teluk Pertama pada tahun 1991 apabila serangan roket Scud dari Iraq mendedahkan kelemahan serius dalam kediaman awam Israel. Sebagai tindak balas kepada ancaman ini, Homefront Command atau Pikud HRF telah ditubuhkan pada Februari 1992, dan pada tahun 1993, Undang-Undang Israel mewajibkan setiap pangsapuri baharu dibina dengan bilik perlindungan dalaman. Astrolab membawa anda bom shelter Mamat. Sebelum tu, jangan lupa subscribe Astrolab dan on loceng notifikasi anda. Assalamualaikum dan salam angkasa dari Astrolab. Sekilas fakta, apa akan anda lakukan jika peluru berpandu hypersonik sedang dilancarkan ke arah anda? Berapa jauh anda akan melarikan diri? Di Bat Yam, serangan pada 15 Jun 2025 yang membunuh 9 orang menunjukkan keberkesanan tempat perlindungan. Homefront Command melaporkan bahawa 180 orang sivil yang berada dalam tempat perlindungan bom dalam bangunan yang dikenai tidak tercedera. Semua korban, 9 yang terbunuh dan hampir 200 yang cedera berada di luar tempat perlindungan ketika serangan berlaku. Setiap mamat dihasilkan mengikut spesifikasi teknikal yang amat ketat untuk memastikan perlindungan optimum kepada penghuni. Keperluan asas termasuk saiz minimum 9 meter persegi, kawasan dalaman bersih yang boleh dikurangkan kepada 5 meter persegi dalam keadaan tertentu, ketinggian siling sekurang-kurangnya 2.5 meter dan ketebalan dinding 25 hingga 30 cm untuk bahagian luaran serta 20 cm untuk bahagian dalaman. Struktur ini dibina daripada konkrit bertertulang tuangan berterusan tanpa rasuk atau sambungan, dilengkapi dengan pintu dan tingkap keluli yang tahan serpihan serta gasket kedap udara. Sistem penapisan udara termasuk penapis kimia dan biologi turut dipasang, beserta kemudahan elektrik yang merangkumi sekurang-kurangnya 3 soket elektrik, 1 soket telefon dan 1 soket TV atau radio untuk memastikan komunikasi berterusan semasa kecemasan. Should have enough supplies to last a few weeks, right? Yes, everything is accounted for. We just need to stay calm. Sistem amaran roket Israel menggunakan teknologi canggih yang memberikan masa amaran berbeza mengikut lokasi geografi. Kawasan berhampiran genting Gaza menerima amaran 15 saat, manakala kawasan yang lebih jauh hingga 40 km dari genting Gaza mendapat masa amaran sehingga 90 saat. Sistem amaran terkini menggunakan 1,700 zon amaran yang berbeza, merupakan peningkatan ketara berbanding 255 zon sebelum ini, membolehkan amaran yang lebih tepat dan khusus untuk kawasan tertentu sahaja yang berisiko. Pendekatan ini jauh lebih padu berbanding andaian bahawa setiap siren diletakkan dalam radius 500 meter dengan masa amaran seragam 15 saat. Dari segi liputan nasional, statistik menunjukkan bahawa kira-kira 56% atau 1.67 juta daripada anggaran 2.96 juta rumah di Israel masih tidak mempunyai mamat. Bermakna hanya sekitar 44% rumah yang mempunyai kemudahan perlindungan ini, terutamanya di bangunan-bangunan baharu. Keberkesanan sistem perlindungan ini terbukti melalui operasi 2014 di mana hanya 5 orang awam terbunuh dan 684 cedera walaupun lebih 4,382 roket dilancarkan ke arah Israel. Kos pembinaan setiap mamat dianggarkan sekitar 150,000 shekel atau kira-kira $45,000, menambah 10 hingga 15% kepada kos keseluruhan projek bangunan bagi menangani masalah bangunan lama yang dibina sebelum 1980. Kerajaan Israel telah memperkenalkan program Tama 38 untuk retrofit struktur sedia ada di Tel Aviv khususnya, walaupun terdapat beratus-ratus tempat perlindungan awam.
Setiap mamat di Israel dilengkapi dengan kemudahan asas yang ditetapkan oleh Home Front Command untuk memastikan keselamatan dan keselesaan penghuni semasa kecemasan. Kemudahan elektrik termasuk sekurang-kurangnya 3 soket elektrik. Sistem pencahayaan dilindungi turut dipasang untuk memberikan cahaya yang mencukupi semasa kecemasan. Ruang perlindungan ini direka bentuk untuk berfungsi diwiguna dalam keadaan normal. Sering digunakan sebagai bilik tidur atau pejabat rumah dalam pangsapuri persendirian. Mamat mempunyai tingkap besi berlapis yang boleh berfungsi sebagai pintu keluar kecemasan dengan penempatan sekurang-kurangnya 1.5 meter dari lantai dan tanpa palang yang boleh menghalang keluar masuk. Pintu keluli yang tahan letupan dengan gasket kedap udara merupakan ciri wajib, seringkali dipasang dengan sistem pintu berganda, pintu bilik biasa dan 2 pintu keluli kimpalan yang hanya ditutup semasa penggeran dinyalakan. Sistem ventilasi mamat menggunakan teknologi penapisan canggih yang direka khas untuk perlindungan terhadap ancaman nuklear, biologi dan kimia. Sistem ini dilengkapi dengan penapis HEPA yang mampu menapis sehingga 99.995% zarah berbahaya, termasuk unsur radioaktif dan kimia dari udara. Penapis HEPA dalam sistem ini boleh menahan zarah sekecil 0.3 mikron yang penting untuk menapis radiasi nuklear dan ejen peperangan biologi. Sejak 2010, sistem ventilasi dan penapisan telah menjadi wajib dalam pembinaan baru MAMAT. Teknologi Pressure Swing Absorption, PSA, juga digunakan dalam beberapa sistem untuk memberikan perlindungan NBC regeneratif. Sistem ventilasi MAMAT beroperasi dengan prinsip tekanan berlebihan overpressure untuk memastikan udara mengalir keluar melalui sebarang kebocoran, mencegah udara tidak ditapis daripada memasuki ruang yang dilindungi. Home Front Command Israel mengesyorkan siap keluarga menyimpan bekalan kecemasan yang mencukupi untuk sekurang-kurangnya 72 jam. Bekalan air yang disyorkan ialah 3 liter air setiap orang setiap hari untuk keperluan minum dan kebersihan. Ini bermakna setiap individu memerlukan sekurang-kurangnya 9 liter air untuk tempoh 3 hari. Bekalan makanan yang disyorkan termasuk makanan yang tidak mudah rosak seperti tin tuna sebagai sumber protein, barang dalam tin pelbagai jenis dan kepelbagaian makanan. Madu turut disyorkan kerana boleh digunakan untuk tujuan perubatan selain sebagai makanan. Selain makanan dan air, setiap mamat perlu dilengkapi dengan lampu suluh, bateri telefon dan radio berkuasa bateri serta bank pengecas mudah alih. Kit pertolongan cemas, ubat-ubatan dan dokumen penting seperti kad pengenalan dan wang tunai dalam wang kertas kecil juga perlu disediakan termasuk peralatan khusus rumah. Tel Aviv mempunyai beratus-ratus tempat perlindungan awam termasuk 241 tempat perlindungan yang diselenggara oleh Majlis Perbandaran dan 60 garaj bawah tanah yang diluluskan sebagai tempat perlindungan kecemasan. Bangka awam ini biasanya dibina dengan struktur konkrit tebal 30 hingga 40 cm dengan kapasiti menampung 50 hingga 500 orang. Tempat perlindungan awam awal dilengkapi dengan bekalan elektrik, tandas dan air mengalir walaupun ia boleh mencabar untuk diakses dalam masa terdekat. Bangka komuniti ini direka untuk memberikan perlindungan jangka panjang berbanding mamat yang direka untuk perlindungan segera selama sekurang-kurangnya 10 minit semasa roket dilancarkan. Bangka yang lebih canggih seperti yang ditemui dalam kemudahan tentera atau kepimpinan dilengkapi dengan kemudahan moden yang lebih lengkap. Untuk pangsapuri, ia dilengkapi dengan safe room bagi melindungi residensi di dalam pangsapuri tersebut jika berlaku serangan roket dan seumpamanya. Ia mempunyai tingkap khas bagi melindungi orang yang sedang berlindung di dalamnya. Jadi apa yang kita boleh belajar mengenai perisai pelindung letupan Israel? Mungkin kita boleh bangunkan konsep yang sama dan lindungi warga tua, kanak-kanak dan wanita dari musibah yang sama. Berikan pendapat anda, jangan lupa like, komen, share dan subscribe. Astrolab signing off from space.